Pokoknya ya. Apa? Begitu. Sampai sampai aja kita apa. Dah kena lah. Lang dah kena lah. Laju. Tak payahlah main. Simpan je. Pam pergi lah, pam pergi. Pam you. Pam lah. Berapa pun tu. Bagi pin tu lagi kuat. Haa, dah. Tin. Tahu. Pandai pancing lah ini orang. Padu. Oi lagi. Alhamdulillah, kolam pancing Sungai Buaya penuh hari ini. Penduk semua penuh . Tak ada. Sampai patah tu. Ciao. Ni mus. Geng-geng kita. Tu atek . Rail mengarut bangsawan. Tu 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kimi ada?